Okay, Assalamualaikum guys. Welcome back to Main Adam Channel. InsyaAllah dalam episod hari ni kan, seperti mana yang dijanjikan, saya nak buat unboxing. Bukan unboxing lah, nak buat apa tu, sesi bongkar-membongkar. Ini dia, jentera daripada kategori B-Max yang menggunakan chassis Super FM Carbon. Dan untuk pengetahuan anda semua, seperti mana anda dapat tengok dekat cover foto tadi kan, kita pakai insyaAllah 100% barang-barang yang original Tamiya yang terdapat dekat kit ni. So nanti kita akan tengok satu persatu apakah item yang digunakan dan apa macam mana cara pemasangan tersebut. Jadi tunggu apa lagi? Let's get into it! Jadi sebelum kita mula membongkar, saya nak tunjukkan kepada anda semua. Ini dia antara item-item yang masih lagi tersimpan dia punya plastik, dia punya cover ni kan. Harap-harapnya tak ada yang tertinggal lah. Tak apa, insyaAllah kalau ada yang tertinggal, yang ada yang miss out, nanti saya akan listkan dia punya senarai dekat ruangan description di bawah. Okay, boleh tekan ruangan description dan anda boleh tengoklah semua senarai-senarai ni. Dan insyaAllah saya akan sertakan dengan harga dia sekali. Okay, alright. So antara item yang kita perlukan, okay, saya akan ceritakan yang pertama sekali. Yang ni ialah ini ialah HG Carbon Reinforcing Plate Set, okay, 15495. Okay, so basically dia akan dapat dua batang, tapi kita cuma akan pakai satu batang saya, yang mana saya akan tunjukkan dekat kita punya jentera nanti. Okay, okay, so ini satu, dan lepas tu kita perlukan carbon front stay untuk daripada jenis fully cult. Okay, ini item 95153, Japan Cup 2022. Dan lepas tu saya ada juga yang ni fully cut juga, cumanya beza dia lah, yang ni 95157, yang ni untuk Japan Cup 2023. Sebab stok tak banyak kan, so saya perlukan 1, 2, 3, 4, okay, 4 front stay yang jenis CG punya, okay, 1.5 mm, okay, nampak tak, 1, 2, 3, 4, okay. Alright, dan seterusnya kita perlukan ini dia, 95146 HG juga, carbon rear brake stay, yang ni ikan pari. Okey, yang biasa kita buat untuk brake belakang. Dan lepas tu lagi, okey, antara yang kita pakai ialah rubber body catches. Okey, yang ni biasanya kita akan dapat dua color, warna merah dan warna biru. Tapi sebabkan kita punya apa tu, pemilik jentera ni nakkan warna biru hitam, jadi kita pakai yang warna biru sajalah. Okey, yang warna merah saya dah keluarkan. Okey, dan seterusnya kita ada double aluminium rollers. Okey, yang ni yang kita pakai ni, warna biru, yang ada kat dalam ni warna silver lah. Okay, alright, 15398. Dan lepas tu kita akan pakai 72mm hex shaft. Okay, 10314 item number. So ini shaft yang kita pakai untuk kita punya bahagian tayar lah. Dan seterusnya kita dapatkan pula ini adalah 13mm aluminium ball race rollers. Okay, item number 95576. Okay, ringless warna biru 13mm yang kita pakai dekat bahagian belakang tu. Okay, so kita perlukan dua set, sebab satu plastik ni kita cuma dapat dua biji. Tapi kita perlukan 4 biji lah untuk atas bawah kiri, atas bawah kanan. Okay, dan lepas tu dekat sini ada lagi 15206 hollow propeller shaft untuk Super FM. Kita perlukan hollow propeller shaft untuk item 15206 ni, sebab hollow shaft yang kita pakai untuk Super tu dan juga untuk FMA chassis memang tak muat untuk dimasukkan dekat dalam Super FM ni. Dia punya build lain sikit lah. Dan lepas tu pula, untuk Super FM ni kan, kita perlukan ni lah, gold plated terminal B. Yang ni pun beza dengan untuk kit-kit lain. Sebab apa, nampak tak? Nampak untuk type 2, 4, 5, FM, Super FM, TZ, TZX, chassis sahaja. Sebab saya pada awalnya, saya masukkan terminal Super tu, tak silap saya, memang tak masuk guys. Memang beza. So terpaksa beli gold plated terminal B untuk bagi sama dengan sesuai dengan chassis ni lah tadi. Lepas tu untuk gear pula, saya pakai item number 15187 lightweight special gearing for Super FM dan Super TZ chassis. Okay, so untuk ni dia akan dapat dua set. Okay, satu set untuk yang Super TZ, satu set untuk yang Super FM lah. Tapi dia ada dua dekat dalam ni. Anyway, item ni walaupun item number dia adalah daripada item yang orang kata regular print, sebab start dengan nombor 1. Kalau yang limited edition biasanya dia akan start dengan nombor 9 kan. Contoh macam yang tadi kita tengok yang ni limited edition. Okay,
Walaupun dia item dia ialah item yang regular print, tapi memang dah lama dah tak ada dekat pasaran. So nak cari memang agak susah, dan kalau jumpa pun harga dia agak mahal lah. Kalau sini tulis 300 yen, jangan tertipu dengan price tag ni guys. Anda boleh tengok senarai harga yang saya letakkan dekat ruangan description di bawah ni, okay? Harga dia memang dah berbeza sangat-sangat dah, sebab dia dah boleh kata hampir pupus lah. Okay, lepas tu kita belikan high mount tube stabilizer warna hitam. Yang ni masih lagi regular print, 15528, boleh dapatkan dengan harga yang murah lagi. Okay, dan seterusnya kita ada yang ni ialah apa ni? Angle plate yang kita pakai untuk buatkan angle. Okay, dan seterusnya kita ada yang ni. Ini adalah reinforced rear double roller stay ataupun kita panggil three attachment point. Tapi untuk three attachment point ni, yang ni ialah saki-baki yang kita tak pakai. Yang kita pakai cuma bahagian ni saja. Okay, tak apa, nanti saya akan tunjuk. Dan lepas tu dekat dalam ni kita sertakan dengan mini Foldy Japan Cup 2023 yang saya gunakan untuk buat video break in. Kalau anda boleh tengok video 3-4 hari lepas. So inilah engine yang saya masukkan dekat dalam jentera ni. Okay, dan ni yang terakhir sekali dekat sini ada ini dia, Carbon Reinforced Super FM Chassis Set, item number 94800. Dan untuk pengetahuan anda juga, Super FM Chassis Set ni dia ada dua keluaran, satu yang 94, satu lagi yang 95. Yang 95 tu baru sikit lah. Okay, dan ada orang kata yang ada perbezaan. Saya tak pasti guys, sebab saya yang item number 95 tu saya tak pernah sentuh pun. Okay, yang 94 ni pun boleh kata first time juga saya sentuh. Okay, dan apa yang dimaksudkan, apa perbezaan ni antara 94 dan 95 ialah bahagian dia punya front bumper dia. Okay, front bumper ni untuk yang 94 ni katanya lebih keras kalau nak bandingkan dengan carbon reinforced chassis yang 95. Tapi saya tak tahulah, itu pendapat pakar-pakar yang dah biasa gunakan Super FM Carbon ini. Okay, alright, so inilah saki-baki parts yang kita tak pakai. Yang kita pakai lah cuma dia punya chassis dan dia punya A-parts lah. Okay, alright, so itu adalah parts-parts yang kita pakai. Jom kita tengok dekat kereta kita pula. Okay, so untuk permulaan, okay, saya buka dulu. Anyway, yang ni saya pakai cowl daripada Mark Frame Black Special. Anyway, siapa yang nak pakai cowl Mark Frame dekat body, dekat chassis Super FM ni kan, basically sebenarnya kalau nak pasang ni, dia tak boleh nak tutup tau. Sebab apa? Sebab, saya tunjukkan, okay. Kalau anda boleh tengok dekat bahagian ni kan, apa tu, lock battery ni, dia akan bersentuhan dengan bahagian sini. Bahagian sini cowl, okay. Okay, so bahagian sini dan bahagian sini kena trim sikit lah. Okay, kalau anda boleh tengok kesan trim ni, nampak tak ada kesan trim tu dekat sini ya. So kena potong sini sikit, kiri dan kanan. Kalau tak, memang bila nak tutup tu dia akan melekat. Dia akan tersangkut tu, tergantung. Sebab apa? Sebab dia ni agak tinggi juga lah dia punya body lock ni, apa ni, battery lock. Okay, so itu dia punya cowl. Okay, dan mana kita nak start terlebih dahulu? Okay, jom kita start dengan bahagian depan terlebih dahulu. Okay, so untuk bahagian depan ni, saya gunakan, okay, yang ni yang saya cerita pasal fully cowl, kenapa kena pakai sampai 4 keping. Sebab apa? Sebab bahagian depan ni kita pakai 2 keping guys. Okay, untuk regulation B max, kita tak boleh pakai yang 3, apa ni, tak boleh pakai yang 3 mili. Okay, tapi boleh pakai 1.5, kena pakai 2 keping. So kita pakai 2 lapis macam tu lah. Okay, nampak tak? Okay, so yang ni yang Japan Cup 2023 punya. Okay, cuma saya terbalikkan lah sebab warna dia warna kuning. And kita bagi warna hitam ada dekat belatas. Ini memang saya biasa buat memang macam ni. Okay, so untuk bahagian dia punya roller pula. Okay, pemasangan roller dia standard je saja. Okay, mana saya punya ni, sekejap. Kita cuba ukur. Okay, so dekat dalam dia lebih kurang panjang dalam 30 mili punya skru. Okay, saya pakai hex skru sebab hex skru ni lebih keras. Okay, so cara pemasangan dia macam ni lah. Okay, mula-mula saya akan masukkan tu bearing spacer. Okay, lepas tu masukkan roller, lepas tu masukkan spacer. Yang ni spacer ni sebab saya panjang 6 mili. Dan saya kuncikan dengan nut lebih dahulu. Dan lepas tu kita masukkan yang ni lah, plastik apa, stabilizer ni. Dan kita lockkan dengan lock nut dekat bahagian dalam. Okay, tutorial cara nak pasang lock nut ni saya dah pun tunjukkan dekat dalam video sebelum ni tentang pro stock warna putih merah. Anda boleh check dekat dekat video tu. Okay, okay, so kita pasang yang ni. Ini double roller jenis 13-12, 13mm di bahagian bawah dan 12mm di bahagian atas. Dan lepas tu kita pasangkan damper daripada jenis ni bullet type. Okay, tapi saya pasang yang kepala dia saja.
Okey, dia punya bullet tu saja. Okey, di bahagian sebelah kiri dan juga sebelah kanan, dan kita tutupkan dengan lock nut. Okey, untuk di bahagian bawah pula, yang inilah yang saya gunakan tadi, kata batang aiskrim tadi tu kan. Okey, so batang aiskrim tu kalau kita beli dalam paket tadi, saya tunjukkan mana paket dia. Okey, memang kita akan dapatkan 2 batang. Tapi dia tak jual sebatang-sebatang guys. So kena beli paket ni, dan kita cuma pakai sebatang saja. Dan apa yang kita buat ialah kita apa ni, masukkan skru dekat sini. Okey, dia nampak tak belah sini. Okey, masukkan skru kat sini, dan kita akan lockkan ke dalam bahagian kita punya chassis. Okey, dan kita bila tembus dia punya skru ni sampai ke atas, dan kita kuncikan dengan lock nut lah. Okey, dan kita buat kiri dan kanan sama je. Okey, nampak tak sebelah kiri dan sebelah kanan. Okey, nampak tak? Okey, lubang kat side situ. Okey, so ini kita akan gunakan untuk tampal kita punya brake. Okey. Alright, selesai di bahagian depan. Seterusnya kita cerita tentang bahagian tepi. Okey, so bahagian tepi ni saya pakai side damper plate yang macam ni punya design. Okey, anda boleh tengok. Okey, daripada jenis untuk AR chassis punya. Sebab apa saya pakai design macam ni? Sebenarnya, okey, supaya kita boleh ikat satu skru dekat sini dan lagi kiri dan kanan ni ialah untuk kita tahan guys. Sebab apa? Sebab dia tak sama macam jenis chassis yang baru, yang mana yang kita boleh lockkan kiri dan kanan. Tapi untuk yang 10FM chassis ni, dia cuma ada 2 lubang ni saja. Jadi dia punya build ialah, cara dia kena buat macam ni lah untuk pastikan dia ketat. Okay, cara yang saya buat ialah saya letakkan apa ni, ini ialah aluminium spacer, dan lepas tu kita kuncikan dengan nuts. Okay, sebelah sana kita pakai spacer, okay, pakai roller spacer, dan juga kita pakai nut untuk pastikan dia tak bergerak lah. Okay, dan kita buat benda yang sama untuk bahagian kiri dan kanan. Dan kepanjangan skru ni lebih kurang dalam berapa 6 mili lebih kurang 6 mili lah. Okay, alright, so untuk bahagian dia punya damper pula, saya pakai damper daripada jenis bullet juga. Okay, tapi ini kita pakai full lah, kita pakai dia punya kepala dan juga dia punya body. Okay, dan lepas tu tutupkan dengan lock nut dekat sebelah atas. Okey, untuk kepanjangan skru ni pula ialah lebih kurang 25 mili. Okey. Anyway, build ni sebenarnya bukan saya yang design. Okey, ini adalah build daripada sahabat saya. Okey. Bro Shiraz, thank you so much sebab kongsikan saya setup ni. Dan dengan setup ni juga beliau hari tu dapat tak silap saya tempat kedua. Okey, dalam race. So memang quite nice lah. That's why saya copy design beliau. Thank you so much bro sebab sudi kongsikan rahsia dan resepi untuk build Super FM Carbon Chassis ni. Seterusnya untuk bahagian belakang. So bahagian belakang ni dia agak complicated sikit. Sebab apa? Sebab dia dia banyak parts lah yang digunakan dekat sini. Okay. Anyway, sebelum pasang bahagian belakang ni kan, kita kena pastikan yang kita dah siap pasang benda-benda lain termasuk dengan cover ni terlebih dahulu. Sebab apa? Sebab kalau anda boleh tengok sini kan, cover ni dia tersangkut dengan nut ni tau. So kalau kata kita nak buka cover ni, kita kena buka nut ni dulu, kena buka bumper ni, bumper belakang ni dulu, barulah kita boleh buka ni. So dia memang agak renyah sikit lah, especially kalau kata kita punya apa tu, propeller shaft ni dah jahanam ke, atau kita punya crown gear dekat dalam ni dah jahanam ke. So memang panjang cerita untuk nak buka ni balik. Okay, so itu adalah salah satu kelemahan dekat chassis lah. Walaupun dia sangat-sangat laju dan terbukti kehebatan dia dekat dalam dunia Tamiya Mini 4WD kategori B-Max ni. Especially sampai dekat Indonesia, tak sekejap saja sampai dah dia orang terpaksa ban ataupun buka kategori baru untuk Super FM saja. Sebab dia punya chassis ni memang dia punya performance jauh kalau nak dibandingkan dengan chassis-chassis yang lain. Tapi dekat Malaysia ni masih lagi barulah penggunaan Super FM chassis ni. Okay, so item parts yang kita pakai ni tadi ialah 3 point attachment. Okay, yang kita buat ni tadi ni 3 point attachment ni tadi. Okay, so kita pakai ni bahagian 3 point attachment, dan saya terus masukkan lockkan dengan ini. Ini adalah fully cult HG plate yang mana kita tengok tadi dia sampai 4 keping kan. Sebab yang ni kita pakai 2 keping, satu untuk kita buat sebagai dia punya bahagian ni apa tu, diffuser, dan lepas satu lagi ialah untuk bahagian dia punya rear stay lah. Dan cara pemasangan roller saya ialah cara pasang macam ini guys. Boleh nampak tak? Yang tengah ni saya pasang pakai, alamak saya tak ingat lah nama tiang tu.
Okey, tiang yang dia ada apa tu, boleh masuk seru atas dan bawah tu. Okey, jadi apa yang saya buat sekarang adalah saya lock dekat bahagian bawah. Okey, pakai nut, lepas tu pakai spacer, lepas tu pakai roller, spacer, lepas tu masuk kat sini. Lepas tu saya pasangkan ini ada spring washer, lepas tu saya lockkan dengan nut supaya nut ni boleh pegang roller yang bawah. Lepas tu saya masukkan spacer, kita okay, sebab ini ialah 6mm dan ini ialah 12mm, lepas tu lockkan dengan nut. Pasangkan ini, lepas tu pasangkan roller, pasangkan spacer dan lepas tu kita lock lah dengan kita punya lock nut. Okey, so mari kita tengok dia punya tiang ni panjang lebih kurang berapa ni? 35 lah lebih kurang. Okey, 35 mm. So kita buat benda yang sama di sebelah kiri dan juga di sebelah kanan. Di sebelah bawah pula, kalau anda boleh nampak, inilah yang saya katakan dengan ikan pari tu tadi. Okey, break tip ikan pari tu tadi. Sekejap saya tengok mana satu dah dia punya plate dah. Banyak sangat dah plastik kat sini kan. Front stay. Ni. Carbon rear brake stay. Ni yang 95146. Yang ni lah yang kita panggil ikan pari ni, yang colour biru ni, nampak tak? Okay, alright. So pasang dia ialah macam ni tau. Okay, mula-mula kita akan lockkan yang ni, apa tu, fully cowl ni. Pakaikan skru pendek. Okay, pakaikan skru pendek dan ikatkan dekat dia punya apa ni, apa tu, HG plate yang ikan pari ni. Okay, lepas tu barulah kita kuncikan dekat kita punya chassis. So masukkan skru, lockkan dekat ikan pari dan lepas tu masukkan dekat bawah 3 point attachment ni dan terus tembus sampailah ke atas chassis. So pandai-pandailah cari skru yang boleh buat sampai ngam-ngam di atas ni. Okey, kita nak tembus sampai ke atas dan kita akan lockkan dengan pakai lock nut. Okey, saya lockkan pakai lock nut supaya dia tak mudah tercabut lah. Okey, alright. So dekat sini kita kena buat apa tu? Counter sound dekat bawah brake ni, kena buat counter sound. Okey, buat counter sound supaya kita boleh masukkan skru untuk kita masukkan kita punya damper bahagian belakang. Okey, so dekat situ kita pasang kita punya nut, masukkan dia damper, lepas tu kita tutup dengan kita punya lock nut lah. Okey, so kepanjangan skru untuk pasang damper belakang ni ialah lebih kurang dalam 30mm juga eh. Lebih kurang eh. 30mm. Okey. So macam itulah rupa dekat sudut sebelah belakang. Dan lepas tu apa lagi kita tak tengok, apa lagi? Okey. Untuk rim pula, ini saya pakai rim carbon, okey. Rim carbon ori daripada kit Avante Mark 3 Korea yang warna merah. Okey, Avante Mark 3 Korea warna merah. Okey, so ini rim untuk Avante Mark 3 Korea dan tayar pula saya pakai tayar super hard depan dan belakang. Daripada kit ni, bukan kit lah ni, luar ni apa tu, box ni Japan Cup 2023. Sebab Tamiya sini tak, belum lagi keluarkan kit Japan Cup 2023 guys, walaupun sekarang dah masuk bulan November. Apalah Tamiya ni. Okay, alright. So itu, so engine tadi kita dah tengok, kita pakai engine Hyper Dash Japan Cup 2023. Ni pun sama, engine dah keluar Japan Cup tapi kitnya masih lagi belum keluar. Dan lepas tu dia punya gear. Mana tadi dia punya gearbox tadi? Gearbox. Okay. So ini gearbox tadi. Gearbox lightweight special gearing tadi. Okay. So sekarang saya nak tunjukkan. Okay. So untuk gearbox tu, dia akan bagikan kita penutup gearbox. Okay. Sebab gear dia lain macam. Kita tak boleh pakai gearbox yang standard. Okay. Gearbox yang datang daripada Super FM tu memang saya kena asingkan lah. Rupa-rupanya tak boleh pakai. Okay, so kita akan buka. Cara buka dia ialah kena tekan ni. Tekan ni keluar. Okay. Okay, so untuk dia punya gearbox, okay, kita nampak tak? Dia akan dapatkan beberapa parts lah. Okay. Yang pertamanya dia akan dapatkan penutup gearbox. Okay, sekejap kita buka dulu penutup gearbox ni. Okey, dan lepas kita buka penutup gearbox tu, kita dapat tengok ini adalah dia punya gear. Okey, dan gear ni juga disertakan sekali dah dengan bearing ni eh. Alloy bearing dekat dalam ni. So dia memang dah set dah. So tak payahlah nak kena beli bearing asing sebab bearing tu memang dah dapat sekali dah dengan dia punya gear. Okey, so dekat dalam plastik ni kita akan dapatkan, saya tak pastilah dekat dia punya instruction manual ada tulis kejap, tapi memang dia ada tulis dah. Okey. Untuk gear, gear penutup gear dan juga dia punya bearing untuk gear. So memang dah masuk ngam-ngam cantik lah. Okay. So gear dia saya tengok dia punya apa tu, saiz agak besar. Saya tak pasti dia punya ratio, tapi memang kebanyakan racer-racer Super FM sekarang ni memang pakai gear ni. Okay. Alright. So seterusnya dekat dalam ni anda boleh tengok, ini adalah ni
apa tu, hollow shaft. Okey, nampak tak? Okey, nampak hollow propeller shaft untuk Super FM. Batang dia agak besar. Okey, kalau bandingkan dengan propeller shaft daripada kit-kit yang biasa. Okey, so dekat sini juga kita alang-alang kita dah buka, kita boleh tengoklah item number untuk Super Carbon, Super FM Carbon Chase ni 19411. 1990 berapa tu? 1996 eh, Tabia. Okay, so basically number ni ialah nombor untuk Broken Gigan Super FM yang color merah tu, yang vintage tu kan, favorite saya tu. Okay, alright. So tutup balik. Dan dekat sini anda boleh tengok, ini adalah Gold Terminal. Alang-alang ada kat sini, nampak? Gold Plated Terminal B 15046. Dan apa yang saya buat ialah saya potongkan sedikit, ini adalah brake span. Okay, potong besar-besar ni dan saya selitkan dekat belakang terminal ni supaya bila kita tengah race, kadang-kadang kan bateri kita terlanggar, boleh menyebabkan terminal tu tenggelam ke dalam. Jadi apa saya buat lah, bila kita letak brake span macam ni, dia akan mengelakkan daripada terminal ni tenggelam ke dalam lah. So itu sedikit sebanyak bahagian engine dan juga dia punya gearbox. Okay, so itulah sedikit sebanyak apa yang boleh saya kongsikan kepada anda semua tentang cara build Super FM Carbon Chassis ini. So pada siapa yang masih lagi tertanya-tanya apakah parts yang digunakan, anda boleh refer pada ruangan description di bawah lah. Okay, dan untuk kata costing dia, kalau tak silap saya lah, hari tu customer ni keluarkan kos lebih kuranglah RM600 ke RM700. Okay, sebab untuk nak dapatkan full Ori B-Max ni sebenarnya memang makan modal. Tapi orang kata alang-alang menyelup kasam, biar sampai ke pangkal lengan kan. So memang saya yang sekadar tukang pasang ni pun memang rasa sangat-sangat puas hati dapat pegang B-Max ni, sebab bukan selalulah nak dapat jumpa, especially bila ianya menggunakan Super FM Carbon Chassis ni. Okay, alright guys, so saya rasa setakat itu video perkongsian saya untuk kali ini. Kalau anda rasa video kali ini bermanfaat untuk anda, jangan lupa untuk tekan butang like. Dan kalau rasa nak tengok lagi banyak video-video macam ni pada masa akan datang, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Jangan lupa juga pada siapa yang ada idea-idea atau ada ilmu-ilmu yang nak dicorohkan, nak dikongsikan, bolehlah lontarkan juga pada ruangan komen di bawah. InsyaAllah, semoga kita bertemu lagi dalam episod yang seterusnya. Okeylah, senyuman melalui mainan. Assalamualaikum.